Last time you eat KFC? I didn't eat macaroni, I only eat meat with rice. Eh, Danish? Laju kau masuk. Yeah, I do it first, huh? Okay. Uh-oh, cute kan? Cute ada. More, tambah. Dah takde, habis. Okay. Okay. Bye. Nish, aku kalau makin bagus, sorry ya. Eh, mati ke apa? I'm the best, brother. Ada ni ah. Energy ammo. Orang kat depan. Ni. Gilu sama dia. Nak attack orang kat alam tak? Eh, orang kat belakang lah, duk. Ready.
Pas tak tadi? Pas tak tadi? Hah? Kira gila babi. Kau pe, kau pekerek. Boleh bro kalau kau accident apa? Hah? Really ah? Fauzan? Dia pun pass lah. Tak ada fail lah. Cannot fail? Oh, just attend only lah. Yelah, I thought need to like pass. Oh. Then next one. Next one bila? Mandi. Mandi tak sekolah ke? Oh, mandi start lambat eh. Kau lewat mana? Kau lewat mana? Tak apa lah. Hustling weh. Tak ada. Crypto. Crypto kat luar. Apa lagu ke apa tu? Tak ada, kalau ada aku bilang. Sialah, aku tak boleh pakai ni pula. Nah, aku dah craft. Ya. Opposite, opposite. Kat atas, kat atas ni, kat atas.
Ada ni jamu kat depan. Tak ya. Terbang. Tak ada, orang dah I feel the difference, the one that I do. No. Aku berperasan aku memang dah no max. Cuma I can feel the difference lah, macam the settings that I pick to do right. Macam depe ni boleh tahan lah. Depe controller semua better lah. Dah lah, ada blue colour backpack. Ada lubah. Dekat rooftop. Rooftop ni. Nak L1. Gigak lubang ni lah kalau kau nak.
Lubah, lubah, lubah. Belum, belum. Aku kejar lubah, aku kejar lubah. Dah, dah. Kiu aku on a roll lah, share. Ben, game aku dah cepat ni. Ada orang, to our left, to our left. Ni, ni, dalam ni. Aku boleh L1 lah kat atas. Go. Jangan, aduh. Dia ada saya. Horizon ngau aktin ba. Datang kat kau, datang kat kau. Datang kat kau, datang kat kau. Nek, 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 nek. Go, gigak otin, gigak otin.
Simbah. Nak. Jap. Octane dah low, Octane. Datang. Sebenarnya ada orang. Mana? Okay. Tapi ni tau. Open tau. Boleh, tapi okay, boleh. Aku campak untuk kau. Go. Ah, fuck lah.
Ah, fuck lah. Dia kejar aku lah, saya bawa. Iya, dorang irritated dengan kau lah ni. Ha? Dorang tembak-tembak box kau. No, aku rasa dari tadi kita tengah tembak-tembak dorang. That's why. Ni, setukar. Nish, tukar settings kau Nish. The peak aiming ni sedap. Sekejap, okay, go, alamak. Yang dead zone tu kau kasi normal je. Ah, look dead zone kau yang dead zone tu yang picture number sekejap eh. Picture number 5 yang ada dead zone tu. Lepas ni aku hantar kau, aku pilih senang. Cause ada some aku tak ikut pasal aku tak get used to it lah. Dia tak ada send you mine lah. Easier. Kat tempat ni yang bom.
Ada turbo charger.
Ada cap package kat depan. Aku going to the cap package. Hah? Jaja. I going to the cap package. Jaja. Dekat atas lah. Aku kat ground eh. They coming? To my right eh. Should I go? Yeah. Yeah, I hear them lari masuk sini aku rasa. Check the circle first. Jaga to your right ah. Gerak-gerak.
Kaki buat sakit, Jack. Kriba, kriba. Masuk sini, masuk sini, masuk sini. Here, here, come to me, come to me. Tak, aku nak tengok belakang. Kau ada orang ke? Turun bawah. Turun bawah. Actually, kita dah kat zone lah sini. Let's stay in this building also can. Naik lah rooftop kat sini. Ya, kau tengok mana kuping ni. Baby, kau turun. Diorang attacking, attacking. Dia attacking tu, tu. Sekejap aku nak ping. Oh, dia also inside the ring ah. Fuck ah. Nevermind, we just stay here. Ya, macam that time ah. Spotted the subject. Lol. Satu orang ah. Aku tak ada MV receiver ah. Dah red shield lah tu. Ni tak boleh turun ni. We can aim him first ah.
Kayaknya sih ya. Jaga belakang kita ya. Aku takut dia datang dari sini ya. Ya, kita masih kat alam. Ya. Let's stay inside here. Baby Nish. Dekat rooftop. Kiwa. Four three six. Eh, kena gerak, kena gerak. Ni show you. Sampai trap kau, sampai trap kau. This havoc a touring.
Nish. Ready lah. Oh, kau tengah buat ni. Eh, jap. Aku ambil gambar untuk kau. Lagi senang. For the... Jap. Okay. Yang kat controller kan, kau pergi bawah sekali then bawah vibration kan, kau picit X. Bawah sekali, kira kan bawah vibration. Kau tak akan boleh nampak kat screen kau. Bay picit X. Aku main lihat tu game tu, aku jumpa kawan aku jap. Terus jap aku send kau. Nanti kau edit your audition. Right. Dah. Yang tadinya gambar kau tak payah ikut sudah. Let me just delete it. Tahu. But then kau try buat itu, your aiming dia macam senang ah. For me ah. Mana tu? Eh, apa kontrol di bawah tu? Optics, ADS, sensitivity, pre-optic settings eh? Aku off. Tu je. Go for it, brother. Let's try. Aku last game sama kawan aku. Aku join. Okay, are you ready? Need to perform, you know, Nish.
Masuk ya, masuk. Nish, dua-dua dah low, dua-dua dah low. Ah, babi ya. Eh, hey, main satu game. Ramai orang ni. Fuck. Okay, sini.
Kau masuk kau tak nampak eh. Masa ada orang kat depan lah. Cari orang ah. Mana ni orang? Kau nak apa-apa? Here.
Dah 2 game saya sangat si orang. Tak saya. Aku rasa aku nak pergi ni ya. Anu ama aku. Aku nak upgrade ama aku. Dia just kat tengah-tengah dunia je. Super position ya. Oh, they fighting already ya, dok. Come here, come here, come here. Yeah, yeah. Around the area. Tengah lah. Cepat, I want some kills. Relax, relax. It's okay. Eh, kau tidur lambat ke apa? Nanti aku dah balik, aku update.